Oke, salam sejahtera. Nama saya ialah Priscilla Mau, anak Kia. Jadi hari ini saya akan membentangkan kertas cadangan penyelidikan saya yang bertajuk Keberkesanan Penggunaan Media Visual dalam meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi di kalangan pelajar reka bentuk dan teknologi. Oke, seterusnya untuk pengenalan. Jadi pengenalan kemahiran berfikir aras tinggi merupakan keupayaan untuk mengaplikasikan pengetahuan, kemahiran, dan nilai dalam membuat penalukan dan refleksi bagi menyelesaikan sebuah masalah, membuat keputusan, berinovasi, dan berupaya mencipta sesuatu. Selain itu, satu kesulitan dalam menghadapi pembelajaran abad ke-21 adalah mengajar pelajar teknik untuk berfikir secara kemahiran berfikir aras tinggi, yaitu kelbat. Jadi, penggunaan media visual yang memaparkan gambar-gambar yang menarik dapat menarik minat ataupun daya penglihatan pelajar dan akan memberangsangkan pelajar untuk berfikir. Seterusnya, penyataan masalah. Jadi masalah yang kita kaji yaitu pelajar masih kurang menguasai kemahiran berfikir aras tinggi karena ada segelintir pelajar yang mempunyai daya imajinasi yang lemah. Selain itu, suasana pembelajaran yang membosankan. Jadi dari kesan masalah tersebut, pelajar akan kurang berminat dalam pembelajaran dan pelajar akan gagal berfikir secara kreatif dan kreatif. Jadi untuk masalah tersebut, tindakan yang perlu diambil adalah kajian ini dijalankan untuk mengatasi masalah kesukaran pelajar dalam kemahiran berfikir aras tinggi, yaitu kelbat. Oleh itu, penggunaan media visual dalam proses pembelajaran dan pengajaran dapat meningkatkan kefahaman pelajar. Oke, jadi untuk seterusnya objektif. Jadi objektif dalam penyelidikan ini adalah yang pertama, mengukur tahap keberkesanan media visual dalam proses pengajaran dan pembelajaran subjek reka bentuk dan teknologi, yaitu RBT. Yang kedua, mengenal pasti gaya pembelajaran yang sesuai untuk meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi dalam kalangan pelajar. Dan yang terakhir, objektifnya adalah meningkatkan sikap meneroka dalam diri pelajar. Seterusnya, persoalan dalam penyelidikan ini yang pertama, adakah penggunaan media visual dalam meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi dalam subjek RBT berkesan? Yang kedua, apakah gaya pembelajaran yang sesuai untuk meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi dalam kalangan pelajar reka bentuk dan teknologi, yaitu RBT? Dan persoalan yang ketiga ialah bagaimana cara untuk meningkatkan nilai meneroka dalam diri pelajar RBT tersebut. Oke, jadi untuk seterusnya kajian literatur yang saya dapat dari kajian ini adalah daripada Daryanto yang menyatakan media visual mempunyai peranan yang sangat penting dalam proses pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Media visual dapat mempercepatkan pemahaman dan memperkuatkan lagi ingatan. Seterusnya, Rajendran juga mengatakan kemahiran berfikir aras tinggi, yaitu kelbat, ditafsirkan sebagai penggunaan potensi minda untuk menangani cabaran baru. Selain itu, Ismail Zain juga mengatakan bahwa pelbagai bahan sumber pendidikan termasuk kemudahan maklumat dari sumber elektronik dapat meningkatkan pencapaian akademik pelajar.
Majiza Othman juga mengatakan bahwa penggunaan perisian pendidikan yang beranimasi grafik sebagai alat bantu mengajar dalam proses pengajaran dan pembelajaran perlu dilakukan agar ianya dapat membantu pendidik, yaitu cikgu-cikgu di luar sana, dalam meningkatkan kefahaman pelajar. Dan yang paling terakhir yaitu Kamarudin dan Muhammad mengatakan bahwa pelajar perlu mengenal pasti gaya pembelajaran mereka supaya pelajar sendiri dapat mencukir potensi dan perkembangan kemahiran kognitif mereka. Jadi untuk seterusnya yaitu metodologi. Jadi dalam penyelidikan ini saya menggunakan reka bentuk kajian yang berbentuk deskriptif, yaitu instrumennya saya menggunakan borang soal selidik. Dan di dalam penyelidikan ini juga saya menjadikan sampel saya yaitu seramai 40 orang pelajar tingkatan 4 yang mengambil subjek reka bentuk dan teknologi, dan lokasinya bertempat di Sekolah Menengah Kebangsaan Maradong. Jadi yang terakhir, kepentingan kajian ini adalah memudahkan proses pembelajaran guru dalam kelas, terutamanya kepada pelajar yang kurang memahami kemahiran berfikir aras tinggi yaitu kelbat, dan seterusnya memudahkan proses pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Dan yang ketiga, kepentingan kajian ini dapat menangani masalah keciciran pelajar yang kurang memberi tumpuan di dalam kelas. Dan yang keempat, kajian ini dapat menarik minat pelajar dalam proses pengajaran dan pembelajaran agar tidak membosankan. Oke, jadi itu sahaja daripada saya. Jadi sekian, terima kasih.